Okay, Kak Farah nak ajak hampa lukis kening guna acuan. Jadi senang sangat-sangat hampa letak kat sini. Nampak tak? Dia ada garisan kan, jadi sama dengan batang hidung hampa tu. Lepas tu, hampa ambil lah set kening Farah kosmetik ni untuk lukis kening dengan cepat. Cara dia mudah sangat-sangat. Hampa ambil ni sikit. Lepas tu, terkeluar pula dah hampa. Ambil ni, lepas tu hampa warnakan bahagian belakang dia. Nampak tak? Warnakan bahagian belakang dia macam ni. Warna je tak kisah pun sebab kita nak tarik. Ha, bila dah ada bentuk macam tu, barulah hampa ambil pensel. Dalam set kening Kak Farah pun ada pensel. Jadi hampa tarik pensel ni macam ni. Nampak tak betapa mudahnya hampa lukis kening. Kemudian kita bagi dekat hampa berus, lepas tu hampa blend lah. Blend, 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 blend. Ingat tau warna yang belakang sahaja. Yang depan kita blend. Lepas tu, ambil wax, tarik wax ni, tolakkan ke depan supaya kening nampak lebih pacak. Macam ni. Kalau nak pakai concealer, dalam ni kita ada sediakan concealer. Ambil concealer dan ikut bahagian bawah ni supaya nampak lebih kemas. Ha, nampak tak? Dah siap set kening Kak Farah ni. Memang mudah gila hampui. Mempercepatkan proses untuk hampa make up. Hampa nak lukis kening natural-natural boleh. Nak kening on point pun boleh. Semua boleh dapatkan sekarang juga. Memang dengan harga yang sangat berbaloi, sangat jimat. Kita bagi dia kemas balik. Nampak? Nak buat kening pacak ke, hampa nak buat kening tebal pun boleh. Tak ada masalah sebab dalam ni dah ada full set. Ada wax, ada concealer, ada pensel dan juga berus. Dan setiap pembelian, Kak Farah akan bagi free postage. Dan ada lagi free gift-free gift yang menarik. Jadi cepat tekan link kat bawah.